lah. Kata ubat lah. So, waterproof ni. Okay. So, dah kita jalan ni. Kita lagi. Kita sebat. Kita pun nak berubah. Kita sebat. Okay. Kita lagi. Kita on lah. Dan masuk jam 11 kan? 11.10 minit. Okay, 5 minit kita dah pit stop. So, kita boleh go ini lah. Go ini. Banyak panas lah. Yeah. Nipis lah.